Balik di rumah pula, anak berdua, laki pun ada, apa semua kerja dreba tak cukup, nak makan apa? Jadi kalau kita tak dah duk kaya raya ni, nak pi rampas juga allocation depa tu semua, pasal apa? Tak payahlah. Faham ke tak? Masa hang duk naik ski dulu dekat Saji, tunjuk beg Chanel tak pasal-pasal. Adakah pi mau apa semua ski tu bawa beg Chanel yang besar tu? Apa ke cerita? Janganlah jadi orang kaya buta perut, tak pandai styling. Itu aku dah geram dah. Hang nak tunjuk hang main ski ke? Hang nak tunjuk hang ada beg baru? Hang ingat daripada-depa yang tengok ni walaupun tak sekolah ni buta perut ke nak percaya? Depa duk gelak kik situ tau walaupun depa ni buta perut. Walaupun depa ni miskin, depa tahu hampa punya penipu tu semua tu. Boh beg dalam tu buat apa? Oh, hari ni nak pakai apa? Tunjuk beg ni, tayang kot tu. Bila tangkap gambar beg tu mai kena mai ke depan. Ke semua yang direct tu beg semua mai ke depan. Ha, tahu ni raya, ah buatlah lagu tu perangai lagi. Mai di rumah ha ha hi hi open house menyanyi menari apa semua bergolek lah semua di situ. Mai bila nak tangkap gambar raya, pakat-pakat cari. Eh, where's my handbag? Eh? Where's my handbag? Well, where's my handbag? Tak tangkap gambar raya, pergi pegang handbag buat apa, Bahlul? Tak ada kena-mengena. Raya tu nak masukkan silaturahim. Penat aku buat ke semua jiwa ni nak tunjuk silaturahim antara orang kaya dan orang miskin. Rapatkan tapi hampa tetap nak buta perut. Nak tayang juga beg carry hampa tu masa tangkap gambar raya. Nak buat apa? Tak ada kena-mengena. Patutnya raya tu, yang kaya-kaya tu pi masuk pendalaman suar duit raya kat depa tu. Bukan yang tangkap gambar raya pegang beg Kelly, pegang beg Chanel. Boh tan depan tu, aku cukup benci macam tu tau. Ambil beg tu boh tan depan ni. Kalau 10 orang ada perempuan situ, 10-10 nanti bubuh lagu ni. Pasal apa aku nak tanya? Pasal apa? Aku yang fashion designer pun meluat tengok, apatah lagi orang lain. Gila! Gila!